satu. Silakan, Menteri. Ya, Puan Yang Dipertua. Untuk maklumat Ali yang berhormat, Kerajaan Madani amat berhatin dalam melaksanakan agenda reformasi undang-undang, termasuklah pemeriksaan kemasukan dalam profesion undang-undang. Sejak tahun lepas, bahagian hal ehwal undang-undang, Jabatan Perdana Menteri telah secara aktif meneliti penambahbaikan kepada lembaga kelayakan profesion undang-undang di Malaysia. Dari segi struktur dan governance selaras dengan peradaran zaman dan masa. Dalam tempoh tersebut, bagian hal ehwal undang-undang JPM telah mengadakan sesi libat urus berkenaan perkara ini bersama pihak-pihak berkepentingan dalam profesion undang-undang untuk mendengar pandangan semua pihak termasuk antara lain lembaga kelayakan Majlis Peguam Malaysia kaki tangan akademik daripada Fakulti Undang-Undang, Institusi Pengajian Tinggi Awam dan swasta serta pelajar Undang-Undang sendiri. Hasil daripada penelitian ter terpinci tersebut, Kerajaan pada 1 Ogos 2025 telah bersetuju secara prinsip dengan beberapa penetapan dasar untuk menambah baikkan lembaga kelayakan. Penetap, pener, penetapan dasar ini antara lain adalah A untuk menjadikan lembaga kelayakan secara sebuah pertubuhan perbadanan, body corporate. Penetapan ini akan meningkatkan accountability lembaga kelayakan kepada parlimen di mana antara lain akan menjadi wajib untuk lembaga kelayakan mengemukakan laporan aktiviti tahunannya ke parlimen. Kedua, untuk keahlian lembaga kelayakan ditambah supaya lebih inklusif dengan meningkatkan perwakilan daripada berbagai pihak berkepentingan dalam profesion undang-undang seperti antara lain tambahan wakil daripada Majlis Pegawai Malaysia, kaki tangan akademik daripada Fakulti Undang-Undang, institusi pengajian tinggi swasta dan pengamal undang-undang daripada Sabah dan Sarawak. Ketiga, supaya jawatan timbalan pengurusi lembaga kelayakan diwujudkan dan lembaga kelayakan juga akan dikehendaki untuk bermesyuarat tidak kurang dari pada enam kali setahun. Adalah diharapkan dengan penambahbaikan ini, lembaga kelayakan akan menjadi lebih efektif dan efisien dalam menjalankan fungsi tugas-tugas berhubung kelayakan kemasukan dalam profesion undang-undang. Berkenaan dengan isu lembaga kelayakan yang dikatakan tidak menjalankan tanggungjawab secederinya di bawah Akta Profesion Undang-Undang 1976 adalah dipercayai perkara ini merujuk kepada keputusan lembaga kelayakan untuk tidak lagi membenarkan pendaftaran bagi kerani berartikel. Dengan hal ini, dalam hal ini, lembaga kelayakan telah mengemukakan justifikasi untuk tidak membenarkan pendaftaran bagi kerani berartikel termasuk antara lain bahawa tidak tiada infrastruktur yang tersedia untuk menjalankan kursus kerani berartikel dan terdapat laluan yang mencukupi untuk melayankan pelajar undang-undang menjadi peguam bila peguam cara di Malaysia. Untuk maklumat lanjut, ahli yang pada, 2, pada Mac 2025, Lembaga Kelayakan telah mengumumkakan cadangan untuk pertimbangan untuk pertimbangan kerajaan bagi meminda Akta 166 untuk memasukkan peruntukan berkaitan dengan kerani beradikal. Cadangan tersebut pada masa ini berada dalam penelitian terpenci bagian hal ehwal undang-undang. Akhirnya adalah ditegaskan bahawa semua pihak berkepentingan dalam profesion undang-undang akan dirundingi untuk mendapatkan pandangan-pandangan mereka dan kajian komparatif dengan negara-negara Commonwealth lain akan turut dilakukan sebelum apa-apa keputusan diambil oleh kerajaan terhadap cadangan lembaga kelayakan. Terima kasih. Sungai Siput. Terima kasih Yang Berhormat uh, Timbalan Menteri. Uh, saya menyambut baiklah langkah penambahbaikan uh, LPQB yang telah diumumkan. Uh, Timbalan Menteri, uh, LPQB uh, perlulah menjalankan tanggungjawab dengan lebih serius lagi. Di mana buat masa ini ada beberapa perkara tidak dapat diurus dengan baik. Uh, sebagai contohlah uh, semalam uh, saya telah melayari laman uh, web LPQB dan uh, saya amat terkejutlah kerana saya lihat laman tersebut adalah dari zaman 2000-an di mana saya tidak dapat akses uh, beberapa maklumat yang saya perlukan. Jadi uh, perkara ini perlulah uh, ditangani dengan sesegera yang boleh. Uh, soalan saya yang berhormat di balai menteri bagi jangka masa panjang Adakah kerajaan terbuka kepada mempertimbangkan penubuhan sebuah Institute of Legal Education seperti mana di Singapura yang bertujuan untuk menambah baik dan mengekalkan standard profession undang-undang di Singapura dan bukan sahaja hanya bagi mengawal selia uh, kemasukan ke profession undang-undang seperti mana dilakukan oleh LPQB? buat masa ini. Terima kasih Puan Yang Dipertua. Terima kasih uh, Yang Berhormat Sungai Seput. Saya hairanlah bahawa uh, web itu tidak uh, pada semasa. It's not current. Uh, ini saya saya terkejut dengan uh, apa yang uh, uh, yang dikemukakan oleh Yang Berhormat Sungai sebut Kalau betul lah saya percaya um, kalau betul nah, sedemikian, kita perlu satu uh, Uh, jawapan dari pihak yang berkenaan ada pegawai-pegawai di belakang yang uh, boleh memberitahu kenapa uh, it's not current and saya percaya bahawa pada masa ini yang artificial intelligence, robotic dan sebagainya, takkan uh, satu uh, laman web yang lama yang uh, ber berdekad-dekad dan sebagainya uh, saya percaya ini adalah satu yang tidak boleh diterima dan uh, saya harap uh, pihak berkenaan akan uh, will make it more current and user friendly itu yang perlu uh, uh, diambil. Saya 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 akan menyiasat perkara tersebut dan uh, maklum balas kepada yang Berhormat tak lama lagi. Yang Berhormat uh, mengenai cadangan hmm. untuk satu institut legal education, saya percaya ini adalah satu cadangan yang bagus. Uh, ini seperti sebenarnya telah dilakukan di Singapura uh, pada tahun lepas dan saya percaya dipengerusikan oleh seorang hakim dari Supreme Court. Institut ini melaksanakan pemeriksaan bar di Singapura iaitu hanya terdapat satu laluan kemasukan ke dalam profesion undang-undang. Selain itu, institut ini juga boleh beroperasi untuk memantau kemajuan profesion undang-undang termasuklah menyediakan kursus-kursus bagi profesion undang-undang. Pada pandangan saya, ini adalah satu carangan yang boleh diteliti pada masa hadapan untuk memperkasakan profesion undang-undang di Malaysia. Terima kasih. Terima kasih, Pak Wani yang betul. Menteri ya, uh, kalau kita melihat kepada soalan asal, uh, dia macam nak minta uh, kita rombak sesuatu kerana kegagalan, ya? Uh. Kegagalan menjalankan tanggungjawab setutri. Soalan saya mudah saja. Sebenarnya LPQB ini ditubuh di bawah Sesempat ya? Akta profesion, Dan dia mempunyai beberapa fungsi dia Adakah setakat ini Maknanya dibuktikan bahawa Fungsi-fungsinya telah dilanggar Ya Maknanya tidak diikuti dan sebagainya Ataupun ada apa-apa tak Daripada uh, Bukti rasmi ini Ada keputusan mahkamah dan ke sebagainya Mengatakan bahawa LPQB ini tidak menjalankan Uh, dia punya obligasi setuju dia. Uh, jadi macam mana? Adakah kerana akhir-akhir ini sebab dia tahun 85 lagi, ya, yeah, mana lembaga ini ditubuh 85 lagi. Dan daripada 85 sehingga sekarang, hanya 15 tahun terakhir yang didapati bahawa dikatakan uh, lembaga telah telah gagal menjalankan tugas-tugas dia. Uh, jadi soalan saya kerana ada kegagalan dalam peperiksaan itukah oleh peguam-peguam yang, yang yang nak jadi peguam ataupun atas sebab-sebab lain minta menteri tolong jawab Yang Berhormat uh, sebenarnya pada tahun 1990 1985 sampai sekarang uh, lembaga ini telah uh, meneliti dan membuat semua yang boleh untuk men untuk menjalankan tugas-tugas seperti yang tertera di seksyen tersebut. Tetapi ada satu section di sana di mana diwajibkan, ada obligasi untuk menjalankan artikel clerkship. Pada tahun 1985, pada masa itu lembaga itu telah merekomend kepada kerajaan untuk menghapuskan artikel clerkship. Tetapi kerajaan pada masa itu tidak memberi apa-apa pandangan mereka. Selepas itu, lembaga itu dengan tersendirinya tidak menjalankan tugas untuk mengadakan article clerkship. Itu pada pandangan saya satu adalah satu yang kecuaian mereka. Tetapi walaupun sedemikian, dua hari dulu kes di mana di uh, Mahkamah Persekutuan uh, di mana satu uh, penuntut yang telah meminta untuk didaftarkan di article clerkship telah di uh, uh, didengar di Mahkamah Persekutuan. Mahkamah Persekutuan telah memberitahu bahawa ini adalah satu obligasi, is a statutory obligation must be done by the uh, Legal Profession Qualifying Board. Maka dengan itu saya percaya mereka akan menjalankan tugas tersebut. Dan Mahkamah juga telah memerintah mem mem bahawa uh, Legal Profession Qualifying Board membayar RM80,000 ringgit sebagai kos uh, uh, kepada pihak pemohon. Dan ini adalah sedikit uh, korangan-korangan. Legal Profession Qualifying Board. Tetapi pada keseluruhannya, nampaknya mereka ada menjalankan tugas dengan baik. Terima kasih. Saya jemput Tuan Nurul Amin.